面对巫统党员一波接一波的离家出走，那身上还扛着多项控罪的这个巫统主席阿木扎西，周二的时候啊，终于经不起逼宫压力，宣布将主席职位无条件移交给副手莫哈山。而突然换了领头羊的巫统可就没那么轻松了。今天各巫统领袖召开了扎西告假之后的第一次最高理事会议，商讨党主席阿木扎西交出主席职务的课题，同时也制定少了正牌主席领军之后巫统的未来方向。少了正牌主席阿木扎西，一众巫统领袖今天中午完成了祈祷之后，陆续抵达巫统总部出席巫统最高理事会会议。会议开始之前，各领袖表情轻松，但仔细一看，坐在正中间主席位置的是代主席莫哈山。会议持续了3个小时，首次主持大局的代主席莫哈山是带着满脸笑容，从容面对镜头回答问题。他表示啊，在外界眼里，巫统就像是政坛里的无头苍蝇，迷失方向。但经过会议商讨，他们制定了两个大方向重振巫统。Satu ialah untuk kita terus memperkasakan parti UMNO untuk kita bangkit dan bangun dan menjadi jurucakap dan menjadi pembangkang yang kredibel dan efektif. Nombor dua, mengatur dan menyusun strategi untuk menang pilihan raya. Tuduh.好了，有了大方向，知道路该怎么走，就该有实际行动来实现。哈山透露，将会重整巫统的运作架构，改变旧思维，不将权力通通锁在中央，而是成立委员会，下放更多权力给各州分布。Sekarang ni terlampau semuanya bertumpu di ibu pejabat, jadi tidak ada sense of belonging dan juga sense of ownership daripada negeri. Semuanya semua serah ibu pejabat. Jadi ini akan kita buat supaya.Perhubungan, Kutub Perhubungan dan Negeri dan Bahagian akan bersama-sama mengatur strategi